yang benar. Orang hormat apabila orang jadi mufti. Kata Buya Hamka dalam tulisannya, ayahku, dia kata menjadi mufti di tanah Melayu itu sangat hebat. Memakai baju pisang sesikat, number one dress. Masa tu, dia kata bekasnya dimakan orang. Orang berebut nak makan bekasnya. Kalau nak kahwin, bismillah, dapat anak dara. Kata Buya Hamka. Tapi malangnya, kata dia, bukan saya kata, ambil tindakan Buya Hamka. Dia dah tak ada dah. Kata Profesor, malangnya. Tapi kebanyakan ulama-ulama tanah Melayu itu takutnya kepada sultan-sultan dan Inggeris-Inggeris. Sultan dan Inggeris. Kata dia, ketika itu, pada zaman itu, dia menulis buku ayahku, menceritakan pengalaman dia datang ke tanah Melayu. Saya tak kata sampai sekarang. Tapi saya kata kita kena ambil peringatan. Para ulama kena memainkan peranan. Peranan ulama tak boleh dibeli. Tak boleh dibeli oleh pemerintah dan tak boleh dibeli oleh pembangkang.